Hai, saya Faradila. Anda sedang menonton Kapsul KKM. Kali ini kita akan bawakan isu dan berita berkaitan PKB40. Skim Peduli Kesihatan untuk Kumpulan B40, PKB40, merupakan satu inisiatif kerajaan melalui Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kerjasama swasta. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, ia bertujuan menampung keperluan kesihatan kumpulan berpendapatan 40% terendah B40 dengan memberi fokus terhadap penyakit tidak berjangkit NCD melalui perkhidmatan klinik perubatan swasta umum GP yang sudah berdaftar. Hingga 18 April lalu, ada 559 klinik GP berdaftar sebagai klinik PKB40. Senarai penuh boleh didapati di laman web PKB40. PKB40 mula dilaksanakan di seluruh negara pada 15 April 2019. Jika anda penerima bantuan sara hidup dan pasangan anda berumur 50 tahun ke atas, anda layak menyertai PKB40. Bagi yang layak, anda dapat menerima manfaat-manfaat berikut secara percuma. Pertama, saringan kesihatan. Kedua, bantuan alat perubatan. Ketiga, insentif melengkapkan rawatan kanser. Dan keempat, insentif tambang pengangkutan. Anda boleh semak kelayakan di laman web PKB40 atau hubungi talian berikut. Jika layak, lawati klinik PKB40 dengan membawa MyCard. Bagi proses saringan kesihatan pula, pertama, pemeriksaan kesihatan akan dilakukan pada lawatan pertama di klinik. Kedua, sampel dihantar ke makmal untuk diuji. Ketiga, doktor semak keputusan makmal. Keempat, doktor aturkan temu janji lawatan kedua menerusi panggilan telefon, SMS atau WhatsApp. Kelima, lawatan kedua konsultasi. Keenam, jika keputusan anda normal, anda akan disarankan untuk mengikuti program sihat cergas. Manakala keputusan yang memerlukan rawatan susulan akan dirujuk ke fasiliti KKM. Untuk makluman lanjut, sila layari laman web PKB40. Itu sahaja daripada kami di Kapsul KKM kali ini. Kita jumpa lagi di episod akan datang.